Pelanggan rangkaian Celcom kini berpeluang memenangi ribet kredit bernilai RM50 hanya dengan menghantar seberapa banyak foto menarik melalui MMS. Ketua Perkhidmatan Digital Celcom Afizul Azhar Abdullah memaklumkan perkara itu pada pelancaran Celcom Metro MMS di Balai Berita. Sebagai penyedia telekomunikasi muda alih pertama Malaysia menganjurkan kempen The Cube berkenaan, pihaknya turut memaklumkan langkah itu diambil sebagai platform kepada masyarakat berkongsi gambar menarik. Turut hadir pada pelancaran itu pengarang kumpulan Harian Metro Datuk Mustafa Omar, timbalan pengarang kumpulan Harian Metro Abdul Ghaffar Ismail dan ketua bahagian keperluan perniagaan Celcom Aziata Berhad Muhammad Sukri Abdullah.